Assalamualaikum, Pak Pau. Waalaikumsalam. Wah, wow. Pak Pau, terus. Wow. Wow, keren. Wow. Assalamualaikum. Pagi bos, gimana? Pagi bos, Pak Pau, pagi bos, wah, pagi bos kok main kayak, pagi bos, Pak Pau, pagi bos, waalaikum, good morning. Good morning, gitu bang. Good morning, Pak Wow. Good morning, Pak Pau. Good morning. Terus. Wow. Good morning, wak wow, pinter kok, pinter ya bang, wak wow, kiku, nak. Assalamualaikumnya mana nak? Assalamualaikum, Pak Pau.